We are inside the ring. Good faith. Care package coming down. Up with that enemy. Adora. Switching the drone view. Bless me with that. Bow, yeah. Jimmy! I'm taking fire. I do. All father, give me sight. Switching to drone view. Rakani? Ruram? Enemy here. Do. This is wrong. Dorang. Shots fired at me. Reloading. No, they lost. Nice. Last one's finished. They're all dead now. This guy's recharging shields. Ya, dia lagi emok. No. Ada, sini. Nah, tu ada, ambil tu. Shield battery pun ada. Ada banyak. Dah banyak. Dah 400. Uish. Lagi 2 squad. Tadi dalam perang kat sana rasanya. Switching to drone view. Watch my back. Yeah, there, ni. Locate that care package over there. Yeah. Oh, atas. Ah. Dia tengah perang. Dia ada lagi solai. Kat mana? Kat bawah, dekat tu. Atau? Scanning the area. Pecah. Ada kat dalam circle. Knock. Sorang lagi. Pak, drone kau berguna kau. Walaupun tak dapat Malaysia 3 tadi. Betul lah. Betul. 4 kill eh. Nice. Diorang kena scan betul-betul B. Ya tu. Tak apa, nampak saja. Nampak saja semua pergi mana. Sial lah. Man, new meta tip lah. Crypto.